bolehkah kita ikut sunnah Rasulullah iaitu berambut panjang? Saya tanya Isamat Said. Berada panjang lah. Tapi dia kata, saya orang yang berambut panjang tapi tidak tangan panjang. Pandai juga dia. Tapi Rasulullah rambutnya mencecah bau. Ha, dalam riwayat Syama'il al-Imam Tirmizi rahimahullah ta'ala. Cumanya Nabi, kita melihat, saya kata kita kena lihat text and context. Context. Saya sebut satu contoh hadis kan. Nabi kata, "Idza ja'a ahadukumul ghaid," hadis ini selalu saya sebut dalam hadis Bukhari. "Fala tastaqbilul qiblah, walakin syarriqu au gharribu." Bila kamu nak pergi buang air besar, kamu jangan menghadap kiblat, kata Nabi. Kan? Lah sebagainya, "Wala tastadbiru," jangan kamu membelakangkan kiblat. "Walakin syarriqu au gharribu," tetapi kamu hendaklah mentimurkan, menghadap ke arah timur ataupun menghadap ke arah barat. Kita kena tahu ada negeri yang timurnya adalah kiblat dan baratnya adalah kiblat. Tapi Nabi bercakap dalam konteks Madinah. Ini yang dinamakan al-bu'dul makani, dimensi of place. Tempat yang Nabi cakap tu, sebab sudut yang Nabi cakap tu. Kan? Dia sebab tu dia, saya sebut empat. Al-bu'dul mukhatibi, al-bu'dul mukhatabi, al-bu'dul makani, al-bu'dul zamani. Dimension of addressee, addresser, time and place. Jadi bila Nabi bercakap dalam konteks Madinah, macam Nabi kata, "Innamal khamru min hataini syajaratain." Arak daripada dua jenis pokok, iaitu tamar dan anggur. Kita tahu arak bukan daripada tamar dan anggur, tapi Nabi bercakap dalam konteks Madinah. Saya bukan menafikan sunnah Nabi. Tapi kalau dalam keadaan masyarakat semua rambut pendek dan depa tengok rambut panjang ni pelik. Saya ingat kita pakai rambut pendek. Sebab Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dalam Fathul Bari, ketika membahaskan masalah sunnah merambut, mewarnakan rambut, sunnah rambut, warna rambut ni, sehingga ulama-ulama hadis dulu dia menyebut yang mana ahli hadis yang mewarnakan rambut, yang mana tak mewarnakan rambut. Kalau warnakan rambut, naik markah sikit. Sebab apa? Sebab mengamalkan satu sunnah. Tetapi kalau tempat kita, bila kita warnakan rambut, orang jadi pelik. Eh, dia ni buang tebiat. So kata Imam Ibn Hajar, kalau kita nak setuju dengan dia, kata Imam Ibn Hajar, tak payahlah kalau sekiranya masyarakat tu anggap pelik. Kalau masyarakat kita duduk biasa, depa rambut panjang ni biasa. Tapi kalau kita ustaz sekolah kan, pergi mengajar, dah lah pakai lebay macam ni, rambut mekuk ni, dia pun bukan kata ustaz sunnah, ustaz rock. Jadi kita rasa tak menepati benda tu. Saya tak kata salah tak betul, ini pandangan saya lah. Allah Ta'ala alam. Ada lagi boleh jawab? Biar pergi lah kan? Boleh lagi sikit lah kan? Mesti kan takut lebih masa saya bayang.